Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Razak Razakin Abdullah dan saya Norbaizura Andy. Berita-berita utama malam ini. Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat ke upacara penutupan temasya Sukan Asia Tenggara ke-33. Kesukarelawan berupaya memberikan ruang kepada setiap lapisan masyarakat untuk mewujudkan persekitaran kondusif. Temasya Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand 2025 yang berlangsung secara rasminya sejak 9 Disember lalu melabuhkan tirainya semalam. Dulian Tramat Mulia pada Keseri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaiswara, Pengiran Muda Haji Sofri Bolkiah Ibni Almarhum, Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khariwadin, Presiden Kehormat Sepanjang Hayat Persekutuan Sukan Asia Tenggara dan Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat ke upacara tersebut. Acara berlangsung di Stadium Nasional Raja Mangkala, Bangkok. Untuk edisi kali ini tuan rumah Thailand merangkul gelaran juara keseluruhan selepas mengumpul 233 pingat emas diikuti oleh Indonesia dan Vietnam. Sementara itu kontingen negara Brunei Darussalam menamatkan misi kali ini dengan menduduki tangga ke-9 selepas meraih satu pingat emas, 3 perak dan 5 gangsa. Upacara penutupan turut menyaksikan penyerahan bendera kepada Malaysia yang bakal menjadi tuan rumah pada edisi ke-34. Dua tahun akan datang. Para sukarelawan dan rakan strategik Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah diseru agar dapat meneruskan sumbangan dan khidmat dalam perancangan dan pelaksanaan projek dan aktiviti yang dijalankan dan dipertingkatkan lagi di masa mendatang. Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan membuat seruan tersebut semasa majlis penghargaan sukarelawan Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Nazmi bin Haji Awang Muhammad selaku ahli lembaga pengarah dan pengerusi jawatan kuasa meneliti bantuan-bantuan yayasan turut menyatakan pihak lembaga pengarah yayasan sangat menghargai para sukarelawan yayasan yang tidak kendur-kendur memberikan khidmat tenaga, masa dan buah fikiran hanya semata-mata untuk menunaikan tanggungjawab sebagai seorang insan yang mulia berbakti kepada masyarakat dan negara. Ramba saya penuh yakin bahawa platform kesukarelawan yang ada ini akan dapat memberikan ruang kepada setiap lapisan masyarakat, sama ada di peringkat kumpulan atau di peringkat individu, untuk sama-sama menyumbang kepada mewujudkan persekitaran yang kondusif demi kesejahteraan bersama secara inklusif. Jemputan, jemputan. Pengisian majlis penyampaian sijil penghargaan kepada 160 ahli sukarelawan aktif dan penyampaian anugerah penghargaan sukarelawan aktif 2024-2025 serta penghargaan sukarelawan lama berkhidmat. Juga hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hassan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku Ahli Lembaga Pengarah Yayasan dan Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa meneliti bantuan-bantuan yayasan. Usaha kefahaman Islam melalui platform media digital terus dilipat gandaikan agar dakwah lebih mudah diakses oleh semua golongan. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Cabaran sosial yang semakin kompleks, termasuk penyebaran maklumat berkaitan agama yang tidak sahih melalui media sosial, mencetuskan kegusaran dalam kalangan masyarakat Islam. Justru pegangan dan penghayatan Islam sangat penting dijadikan sebagai cara hidup. Pewarta RTB Maziah Jini membawakan mengenai misi dakwah di era penuh mencabar ini dalam laporan wasan Brunei 2035. Dalam era yang serba canggih ini, generasi muda yang berilmu, berakhlak dan beriman perlu bijak memanfaatkan penggunaan teknologi di samping terus mengamalkan ajaran agama Islam. Untuk melahirkan generasi muda yang mengamalkan Islam sebagai cara hidup, kita hendaklah tidak memisahkan antara agama dan kehidupan seharian. Jadi mengamalkan gaya hidup dengan landasan agama Islam bukan hanya solat, bukan hanya pada puasa, haji dan sebagainya. Tapi Islam ada garis panduan yang lengkap untuk kehidupan kita ni. Ibu bapa adalah sebagai teladan, contoh yang baik bagi anak-anak mereka dengan mengamalkan ajaran-ajaran Islam, pembentukan asas yang kukuh terhadap iman mereka tu sejak dari kecil lagi. Guru juga memainkan peranan yang penting dan juga bertanggungjawab bagi membentuk anak-anak didikan mereka itu bukan sahaja sebagai anak orang yang berilmu dan berkemahiran malah mereka juga akan menjadi anak yang berahlak mulia yang bersah sihat tinggi dengan berpandukan MIB kita ni pada masa ini. Selaras dengan peranannya ke arah memperkukuh pegangan dan penghayatan Islam Pusat Dakwah Islamia Melipat gandakan usaha kefahaman Islam melalui platform media digital agar dakwah lebih mudah diakses oleh semua golongan. Uh, menggunakan media visual lah uh, secara penyoran dengan arus komodengan inilah. Contohnya menggunakan visual grafik lebih banyaklah. Contohnya secara infografik boleh uh, video pendek boleh ataupun uh, menambah lebih banyak ruangan atau siaran podcast dakwah lah. Supaya orang yang memandu pun orang pun boleh mendengar lah dengan lebih santai ny orang informal. Mutu penceramah penceramah dai yang berkesan melibatkan beberapa aspek penting. Pertama mereka harus memiliki pengetahuan yang mendalam tentang topik yang akan disampaikan. Kemudian menyampaikan dengan cara yang mudah dikesan dan kepada audien. Selain daripada itu, penceramah penceramah dai yang berkesan juga perlu memiliki kemampuan komunikasi yang baik. Pada masa ini, Pusat Dakwah Islamiyah bukan sahaja berdiet menyebarkan dakwah melalui penyampaian ceramah apa namanya konten yang konsisten dan relevan di platform media sosial, tetapi Pusat Dakwah Islamiyah juga aktif menganjurkan bengkel-bengkel latihan bagi meningkatkan kredibiliti para dai di negara Brunei Darussalam. Antaranya ialah yang terbaru bengkel latihan tenaga pengajar penceramah tadabbur al-Quran bertauliah yang dikendalikan bersama Tadabbur Center Malaysia. Program ini bertujuan untuk membimbing masyarakat agar penceramah-penceramah dapat menyampaikan kepada masyarakat untuk lebih memahami dan dapat mentadabbur al-Quran dengan lebih mendalam serta menghayati ajarannya dalam kehidupan seharian. Melalui pelbagai pendekatan misi dakwah akan terus dilaksanakan ke arah memperkuku Islam sebagai cara hidup yang lengkap berlandaskan pegangan ahli sunnah wal jamaah, mazhab asyafi'i termasuk dalam pendidikan, ekonomi, sosial dan perkembangan teknologi. Laporan Maziah Jini untuk Berita RTV. Persatuan Bahasa Arab Negara Brunei Darussalam dengan kerjasama syarikat Samima Sendirian Berhad mengadakan Majlis Penyampaian Hamlah Khairiyah Al-Audah Ilal Madrasah 2026. Majlis berlangsung pagi tadi di Samima Sendirian Berhad, Madangkof. 23 pelajar terpilih dari sekolah-sekolah Arab di negara ini menerima sumbangan berbentuk kelengkapan sekolah yang disenaraikan oleh pihak sekolah masing-masing. Antara yang menyampaikan sumbangan oleh Dr Awang Haji Hambali bin Haji Awang Jaili, pemangku penolong rektor UNISA selaku rais Persatuan Bahasa Arab Negara Brunei Darussalam. Islam menggalakkan umatnya menyambut tahun baru bukan dengan kelalaian dan pembaziran tetapi dengan rasa kesyukuran, kesedaran diri serta keazaman untuk berubah ke arah yang lebih baik. Perkara tersebut antara yang disentuh dalam tazkirah bertajuk menghadapi tahun baru dengan iman dan takwa tanpa meninggalkan kemajuan dunia semasa program Malam Munajat. Program Malam Menajat Anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama kali ke-212 itu berlangsung semalam secara hibrid. Program dihadiri oleh Belia Masjid Harakatul Azkia, jemaah dari beberapa bermasjid seluruh negara serta warga kerja Kementerian Hal Ehwal Ugama dan juga individu yang mengikuti secara dalam talian. Ke arah mengekalkan gaya hidup sihat, pelbagai jenis senaman dicipta yang mempunyai tujuan yang sama iaitu untuk mengekalkan gaya hidup sihat. Salah satu daripadanya senaman Pound atau Pound Fitness merupakan senaman kardio inovatif. Senaman menggabungkan muzik, tarian dan permainan drum menggunakan alat pemukul khas dikenali sebagai ripstick itu dapat membakar kalori, meningkatkan kekuatan teras, stamina dan menyeronokkan. Ingin tahu lebih lanjut mengenainya, Zulfadli Haji Kasim seterusnya melaporkan. Gerakan tangkas penuh bertenaga serta bunyi bising daripada ketukan ripstick berwarna hijau menjadikan senaman ini unik. Senaman tersebut dilakukan mengikut irama dan merupakan kombinasi senaman yoga, pilates dan kebanyakannya sisi kardio diinspirasikan daripada gerakan bermain drum. Tempatan orang ramai, Alhamdulillah, uh, memajukan juga. Ada juga ramai sekarang ada in one class satu, dapat juga sampai 10 ke 15 orang, 20 orang juga ikut tempatnya. Because every pro atau ada uh, instructors macam yang ditutong, dibelait, atau ada khas-khasnya sudah orang mengajar di sana. So masa ni pronya pun makin bertambah sudah alhamdulillah dari 10 ke berbelasan sudah lah orang. Sekiranya orang ramai kan mau join Pound Fit Ani Jua, uh, you can follow our IG. Uh, you can contact me and follow my IG underscore stay active with Fusun. Dengan durasi senaman 45 minit ke 60 minit, senaman ini mampu menjadi satu bentuk senaman yang berkesan bukan sahaja bagi kecergasan tubuh tetapi juga membantu menambah baik kesehatan mental font ini boleh bagi semangat pada diri sendiri like dari segi muzik dari segi rentak-rentaknya ia boleh juga memfitkan badan tanik dalam segi pound sana. Dia belum batas, macam baru 2-3 bulan satu. Well, actually this is my first time joining uh, pound uh, baru hari ini. Um, actually it's kind of confusing for me. Um, but kalau lama-kelamaan jadi okey lah, ada progress sikit-sikit ya, sikit, even though ada confusing sikit. But it's kind of fun lah untuk kanu senaman badan. Melakukan senaman, walau apa jenis sekalipun, bukan sekadar aktiviti fizikal, tetapi pelaburan untuk kesihatan jangka panjang. Ingatlah, kesihatan merupakan aset paling berharga yang perlu kita jaga. Laporan Zulfadli Haji Kasim untuk Berita RTB. Creative Space Art Gallery and Studio kini sedang mengadakan pameran seni Emerge ke-13. Nadi Nada Every Rhythm Tells a Story. Dibuka sehingga 18 Januari 2026, pameran berlangsung di Kompleks Membeli Belah, Sengkorong. Pameran menampilkan 73 karya seni daripada 22 artis tempatan merangkumi pelbagai medium termasuk lukisan serta arca yang menterjemahkan pelbagai naratif dan ekspresi seni yang unik dibuka bagi kunjungan orang ramai pada hari Selasa hingga Ahad 11 pagi hingga 5 petang sementara hari Jumaat pukul 3 petang hingga 6 petang. Ianya untuk uh, mengumpul uh, atau membagi platform kepada pelukis-pelukis artis tempatan yang baru. Kami pun membuka this platform untuk Orang-orang uh, kita ni. Yang penting asal minat dan kami nampak ada potensi untuk nyorang uh, yang unik kami akan sentiasa membagi platform ini kepada orang-orang kita ni lah. Majlis Perundingan Mukim Ukong dengan kerjasama Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Kampung Bukit Daerah Tutong menganjurkan riadah walkathon pagi tadi. Aktiviti riadah sejauh 9.5 km bermula dan berakhir di Masjid Kampung Bukit Daerah Tutong. Aktiviti seumpamanya bertujuan meningkatkan kesedaran dalam memupuk gaya hidup sihat, melalui aktiviti riadah berjalan kaki di samping mengeratkan hubungan silaturahim serta menggalakkan aktiviti fizikal dalam kalangan jemaah dan penduduk mukim ukong. Antara yang menyertai yang berhormat Awang Haji Muhammad Daniel bin Yaakob, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Acara riadah turut disertai oleh pelbagai lapisan masyarakat termasuk jawatan kasa, takmir masjid dan penduduk kampung. Perlombaan cabaran kereta tahan lasak Brunei kali ketiga anjuran Persatuan Kereta Tahan Lasak Brunei melabuhkan tirainya petang tadi. Perlombaan yang berlangsung selama tiga hari diadakan di SMNF Dew Farm, kawasan Wasai Batu Mampan, Mukim Kudang, Tutong. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Ros Fazilah bin Haji Yusli, Timbalan Pengarah Belia dan Sukan, Jepatan Belia dan Sukan. Selain diadakan bersempena Pesta Disember Brunei, perlumpaan sumpah banyak juga dihasrat dapat memupuk semangat persaudaraan serta menjadikan negara sebagai destinasi pilihan sukan pacuan empat roda di rantau ini. Akif Event Management dengan sokongan QAF Auto dan Berhad menganjurkan larian separuh maraton antarabangsa BMW Brunei 2025 diadakan di Budiman Walk Stadium Negara Hasnabul, Kiah Brakas acara disertai 700 peserta yang mengikuti tarian dalam pelbagai larian dalam pelbagai kategori Hadir Awang Haji Muhammad Ros Fazilah bin Haji Yusli Timbalan Pengarah Belia dan Sukan bagi kategori larian 10km terbuka lelaki dimenangi oleh Kashful Ashmawi manakala larian 10 km terbuka wanita dimenangi oleh An Nukuhi. Xiao Kim To juara kategori 21 km terbuka wanita manakala juara kategori 21 km terbuka lelaki disandang oleh Martin Onamses. Hampir 300 orang menyertai cabaran Boy Fee Beat the Clock yang berlangsung pagi tadi di BIB di Connect Taman Mahkota Jubli Emas. Acara berbentuk cabaran berkumpulan itu direka untuk menguji kemahiran menyelesaikan masalah, strategi, koordinasi dan kerjasama. Penganjuran acara mencerminkan komitmen berterusan Boy Fee dalam menggalakkan gaya hidup aktif, sihat dan saling berhubung dalam kalangan masyarakat di negara ini. DPMMFC meneruskan saingan bola sepak Liga Super Malaysia 2025-2026 menentang Sabah semalam. Dalam perlawanan yang berlangsung di Stadium Likas Kota Kinabalu itu, DPMMFC menang 3-1 ke atas Sabah. Ketiga-tiga gol DPMMFC masing-masing dijaringkan oleh Ramadan Sananta, Tommy Mawad Bada dan Azwan Ali Rahman. Manakala gol tunggal Sabah Ajdin Mujajic. Perlawanan di PMM FC seterusnya dijadual berlangsung 23 Disember ini di Stadium Negara Hasnal Bulkiah Berakas.